Assalamualaikum sahabat-sahabat Saudi. Okay. Di sini saya ingin berkongsi macam mana cara rawat bulu yang mudah. Jadi mungkin ramai yang tahu dan ramai juga yang belum tahu macam mana nak ikat bulu. Kadang-kadang saya pun ikat pun kadang-kadang tak jadi juga. Terkecil sebelah lah, nipis sebelah lah kan. Okay. Nah, lauk ni ambil bahagian kanan dengan kiri dulu, bahagian tepi dulu lah, ambil bagi sama besar saiz. Dah ambil kanan kiri ni, barulah ambil kita tengah-tengah ni. Yang ni barulah kita buang. Kalau agak besar ni, cukuplah dulu kan. Kita raut yang bahagian sini pula. Cara dia mudah ya. Kita ikut dia yang sini ni. Ni. Ikut dia. Yang lebih kurang ni barulah kita buang bahagian sini pula. Ingat jangan terus ambil tebal ambil sikit-sikit je. Nanti kalau terlalu nipis, buluh tu dia tak jadi bulat tau. Dia jadi lepes sikit. Jadi jangan terlalu nipis lah. Masa ambil bahagian tengah ni. Yang susah sikit bahagian ruas ni lah. Ras. Kalau dah ketebalan ni dah lebih kurang, kita ambil bahagian yang bucu-bucu ni dulu lah. Itu terserah lah, nak ambil bahagian kulit dulu ke, nak ambil bahagian dalam dulu ke, itu terserah lah. Kan, ikut sahabat-sahabat lah kan, mana-mana boleh lah. Hasil dia jadi bulat lah kan. Jadi jangan ambil bahagian tengah dulu lah. Jadi ambil ujung dulu, barulah kita ke tengah sampai lah ke ujung. Kita ambil daripada tepi-tepi dulu, ikut je. Sebab yang ni dah jadi, kita ikut yang dah jadi ni.
Okey, dah jadi. Okey, barulah kita try lengkung dulu kan. Kalau dia masih keras macam ni, inilah punca-punca nanti bila kita lengkung dia akan patah. Jadi kita kalau boleh yang sini dia dah dulu kita lengkung, yang sini pun dia dah nampak melengkung. Contohlah ini masih tebal lagi lah, bagi lebih sikit. Okey, nampak ya? Yang sini dah melengkung, yang sini belum lagi. Jangan daripada sini, kita ambil daripada sini. Dari sini. Okey, kalau dah macam ni, okey, macam ni kira jadilah. Kira jadi lah. Boleh dah kita nanti lengkung kan. Okey. Bagi saya buluh ni nak lengkungan cantik, dia nampak straight apa semua tu kan, itu bagi saya daripada kita raut ni lah. Kalau kita raut tu cantik apa semua kan, dia sama dia kurang kan. Bila kita lengkung jadinya buluh rapun ni memang cantik. Kalau kita raut okey, yang sini tebal, yang sini nipis, sini tebal, itulah punca-punca dia. Kalau kita buat tu dia yang sana dia melengkung, itulah punca-punca dia lah. Jadi paling penting buat buluh rapun ni masa kita raut tu lah. Masa kita raut tu paling penting lah, dan betul-betul lah buatnya. Okey, mantap, semoga bermanfaat.